Kita akan masuk pada pembahasan yang kedua. Ini pembahasan yang kita nanti akan perincikan. Sebelumnya kita baca apa yang disampaikan oleh Al-Qadhi Abu Syuja' rahimahullah. Mengusap khuf ataupun menyapu ke atas khuf. Kita baca, selepas kita baca baru kita akan berikan perincian. Mengusap khuf ataupun menyapu ke atas khuf dibolehkan dengan 3 syarat. Dibolehkan dengan tiga syarat. Yang pertama, memakai khuf setelah sempurna bersuci. Memakai khuf selepas sempurna bersuci. Yang kedua, khuf menutupi buku lali. Yang ketiga, khuf boleh digunakan secara berterusan untuk berjalan. Oke. Kemudian orang yang mukim dapat mengusap khuf ataupun menyapu ke atas khuf selama 1 hari 1 malam. Sedangkan orang yang bermusafir selama 3 hari 3 malam. Masanya dikira bermula ketika terjadi hadas kecil. Maksudnya hadas kecil adalah perkara yang membatalkan wudu setelah memakai khuf. Apabila memakai khuf di rumah kemudian bermusafir atau mengusap khuf di perjalanan kemudian bermukim, maka dianggap mengusap khuf untuk mukim, yaitu 1 hari 1 malam. Mengusap khuf menjadi batal disebabkan salah satu dari 3 perkara. Yang pertama, jika kita menanggalkan khuf itu. Yang kedua, habis tempoh masa. Yang ketiga, hadas besar yang mewajibkan mandi. Oke. Untuk memahami perkara ini, dalam rukun wudu, di antara perkara yang wajib dibasuh masa kita berwudu adalah kedua kaki. Kaki kanan dan kaki kiri sehingga buku lali. Tapi pada sebagian keadaan perkara itu susah untuk kita lakukan. Contoh, kita tengah berada di dalam kapal terbang. Oke, semua pakai kasut. Ada yang pakai slipper ke sini naik kapal terbang. Sejuk, keadaan sejuk, kita pun pakai stocking dan pakai kasut. Maka kita tahu sebagai muslim kita wajib sholat pada waktunya. Dan kita tengah bermusafir, kita boleh menjamak sholat. Tapi jika perjalanan yang sangat jauh, maka boleh jadi kita akan sholat di atas kapal terbang. Jika ada air, kita wajib berwudu. Betul kita? Ada air boleh tayamum kita? Tak boleh. Jika kita boleh menggunakan air, maka wajib berwudu. Bayangkan nak berwudu di dalam tandas kapal terbang yang sempit, dalam badan kita pun tak sempit. Nak angkat kaki naik ke atas singki susah, betul? Boleh jadi jatuh di situ. Maka menyapu di atas khuf akan memberikan kemudahan. Pada bahagian yang lain kita basuh tangan, kita basuh kepala, kita sapu sebahagian. Kemudian untuk kaki tak payah naik ke atas dan tak payah siram. Sebab jika siram kita merusak kapal terbang milik orang. Lain halnya jika milik pribadi, kita nak berenang di situ pun silahkan. Tapi jika kapal terbangnya bukan milik kita, maka haram kita rusak. Haram kita. Haram merusak barang milik orang. Maka menyapu di atas khuf memberikan kemudahan pada keadaan itu. Contoh lagi, siapa yang suka bermusafir ke negeri yang sejuk, dia berwudu susah untuk membuka stocking, sejuk sangat. Maka
apa yang akan kita pelajari ini pun akan memberikan kemudahan. Artinya, dalam menyapu khuf, bahagian anggota tubuh badan yang lain kita basuh, dan rambut, kepala kita sapu macam biasa. Adapun kaki tak payah dibasuh, cukup kita sapu dengan air. Apa maksud sapu dengan air? Tangan kita basahkan. Nah, sekarang tangan basah. Kemudian kita sapukan pada bahagian atas kasut ataupun stocking. Dah selesai. Tak payah basah kasutnya, tak payah basah stockingnya, tapi yang basah adalah tangan. Itu yang dinamakan menyapu. Maka untuk mempelajarinya, yang pertama Imam Al-Qadhi Abu Syuja' memberikan kepada kita 3 syarat. Syarat yang pertama, khuf atau kasut, atau boleh juga syarat yang pertama yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja', khuf, kasut ataupun stocking dipakai selepas sempurna bersuci. Wudu atau mandi wajib. Selalunya wudu. Tapi jika ada orang yang wajib mandi, maka tak boleh pakai kasut sebelum dia sempurna mandi wajib. Ini khuf, kasut, stocking dipakai selepas sempurna bersuci. Perincian yang pertama berkaitan dengan khuf, kasut, stocking adalah ia terbuat dari bahan yang suci, bukan najis. Kasut yang terbuat dari kulit khinzir tak boleh dipakai, mesti suci. Kasut yang terbuat dari kulit khinzir tak boleh dipakai. Kasutnya mesti suci, terbuat dari bahan yang suci. Kemudian syarat yang kedua yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' adalah menutupi bahagian yang wajib dibasuh ketika berwudu. Menutupi bahagian yang wajib dibasuh ketika berwudu. Sebelum saya tulis, saya nak buat gambaran dulu. Ini gambar kaki. Ini kaki. Ini buku lali. Oke. Ketika kita berwudu, ini bagian yang kita basuh. Betul? Masa kita berwudu, ini wajib dibasuh. Bayangkan, jika kita pakai stocking yang boleh kita? Tak boleh, sebab tidak menutupi bahagian yang wajib dibasuh masa berwudu. Kasut kaum perempuan jika tak pakai stocking, kebanyakan macam ini. Betul? Maka tak boleh menyapu di situ jika kita nak mengamalkan apa yang ada di dalam rukhsah ini. Sekarang dia pakai slipper. Boleh ke tak? Tak boleh. Kenapa? Tidak menutupi bahagian yang wajib dibasuh ketika berwudu. Tapi sekarang jika gambarannya adalah dia memakai kasut yang tinggi. Boleh ke tak? Stocking yang tinggi. Boleh ke tak? Boleh. Untuk stocking tentunya syaratnya bukan yang nipis yang boleh nampak kulit. Yang nampak warna kulit tak boleh.
Yang nampak warna kulit tak boleh digunakan dalam menyapu di atas khuf ini. Dia mesti yang tebal, yang nipis, yang nampak warna kulit tak boleh. Oke? Maka syarat yang kedua ikut kepada apa yang disampaikan oleh Al-Qadhi Abi Syuja adalah menutupi buku lali, maksudnya perkara ini khuf ataupun kasut ataupun stocking menutupi bagian kaki yang wajib dibasuh. Bahagian kaki yang wajib dibasuh masa kita berwudu. Semua faham poin yang kedua? Poin yang ketiga yang disampaikan oleh Al-Qadhi Abi Syuja adalah khuf, kasut, stocking boleh digunakan untuk berjalan. Boleh digunakan untuk berjalan. Bayangkan, sekarang syarat yang pertama dah terpenuhi. Contoh, syarat pertama sempurna dipakai selepas berwudu. Syarat yang kedua pun menutupi bahagian yang wajib dibasuh. Tapi jika dia berjalan, ini bagian bawahnya nih lepas. Bahagian bawahnya gam dia dah tak menampal. Ya, dia tak boleh jalan. Kalau dia jalan macam ini terus bolehlah jalan seperti ini. Tapi ketika dia jalan, bagian bawahnya sudah terbuka, sudah terlepas. Ini tidak dinamakan sebagai kasut. Ya, atau dia lilitkan dengan kertas. Dia lilitkan, dia bungkus kaki dia dengan kertas. Dari jauh nampak dia memakai stocking, dari jauh nampak macam dia memakai kasut. Tapi lepas jalan beberapa langkah rusak, koyak. Ya. Maka ini syarat yang ketiga ini, ya, itu yang biasa kita pakai. Kita pakai berlari pun dia kuat. Ya. Adapun yang dipakai jalan beberapa langkah koyak, dipakai beberapa langkah rusak, maka itu tidak dinamakan sebagai khuf, tidak dinamakan sebagai kasut yang kita boleh gunakan untuk perkara ini. Tapi tidak disyaratkan berjalan. Jika kita memakai stocking kemudian kita berbaring tidur, tak berjalan sedikit pun maka tetap sah. Tapi stocking tersebut hakikatnya adalah jika kita gunakan untuk berjalan, dia tidak akan koyak. Oke? Maka dalam perkara ini saya akan tuliskan langkah demi langkah untuk kita memahami tentang cara mengamalkan perkara ini. Cara yang pertama adalah, langkah yang pertama, kita wudu dengan sempurna. Langkah demi langkah. Pertama, wudu dengan sempurna. Ini langkah yang pertama. Ini ada di sini. Kita wudhu di sini. Ini langkah demi langkah. Yang pertama, wudhu dengan sempurna. Wudhu macam biasa, kaki kanan basuh, kaki kiri basuh dengan sempurna. Kemudian yang kedua, sebelum wudhu batal, sebelum wudhu kita batal, kita pakai kasut, kita pakai khuf atau stocking dengan syarat yang tadi. Saya tulis di sini, sebelum wudhu batal. Sebelum wudhu batal, pakai kasut
atau khuf atau stocking tadi. Kemudian yang ketiga adalah terjadi perkara yang membatalkan wudu. Di sini terjadi perkara yang membatalkan wudu. Ini terjadi perkara yang membatalkan wudu. Apa contohnya? Apa contoh yang terjadi di sini? Lihat kentut. Oke? Dia dah wudu. Kemudian sebelum wudu batal, pakai kasut, pakai stocking, pakai khuf. Masa dia tengah berada dalam keadaan memakai kasut, khuf, stocking, wudu batal. Wudu batal. Maka dalam keadaan ini jangan buka kasut, jangan tanggalkan. Jangan buka, sebab jika dibuka wajib wudhu macam biasa. Jangan tanggalkan kasut, jangan tanggalkan stocking, jangan tanggalkan khuf. Kemudian di sini berwudu dengan menyapu ke atas khuf. Atau stocking atau kasut. Berwudu dengan menyapu ke atas khuf, stocking atau kasut. Mana satu jika saya pakai stocking juga pakai kasut, mana satu yang mesti saya sapu? Jawabannya adalah mana yang saya nak gunakan untuk sholat. Ya, jika sholat pakai stocking, kasut letak di depan, kemudian masuk dalam bilik pakai stocking, maka itu yang kita sapu. Jika memang kita dalam kapal terbang, kita tidak buka kasut, maka kita sholat dengan menggunakan kasut. Maka memadai kita menyapu ke atas kasut. Jika kita sholat di dalam kapal terbang dengan memakai kasut, tak buka sama sekali kasut itu, maka kita boleh menyapu di atas kasut. Tapi kalau di hotel, kasut kita buka, stocking kita kekalkan, maka yang wajib disapu adalah stocking. Ini dipahami? Sekarang wudu batal lagi. Ya. So, ini adalah poin. Ini saya tulis sebagai E. Ini B. Ini terjadi E. Maka kita kena buat B. E terjadi lagi. Kita buat lagi B. Jadi lagi E. Kita buat B. Berapa tempo masa? Ini yang akan kita perincikan. Sebelum kita perincikan tempo masa, apa yang saya tulis di sini paham? Saya ulang sedikit lagi. Yang pertama, wudu dengan sempurna macam biasa. Dah sempurna berwudu sebelum wudu batal. Ini tak mesti lepas wudu terus pakai kasut, tak mesti.
sebelum wudu, sebelum batal wudu. Wudu dengan sempurna. Sebelum wudu batal kita pakai kasut, khuf ataupun stocking. Maka ketika terjadi perkara yang membatalkan wudu, jangan tanggalkan apa yang akan kita gunakan untuk sholat. Sebab jika kita tanggalkan, kita wajib wudu macam biasa. Jika kita tak buka kasut, tak buka stocking, tak buka khuf, maka kita boleh melakukan perkara B, yaitu berwudu dengan menyapu ke atas khuf. Basahkan tangan, sapu bahagian atas sahaja. Nak bawah sekali boleh ke tak? Boleh. Tapi memadai menyapu ke atas khuf, bahagian atasnya saja. Kena rata ke semua? Tak. Yang meratakan air itu namanya membasuh. Kalau menyapu dia tak meratakan air. Sapukan. Sapukan saja. Tak basah pun kasut saya. Siapa yang suruh basah? Yang namanya basah tuh mandi. Oke? So, berapa tempo masa? Tempo masanya jika kita di rumah atau tidak bermusafir, maka 1 hari 1 malam. Dikira mula dari masa ini. Tempo masa. Ini terjadi, contoh, saya wudu dengan sempurna pukul 6. Boleh tengok? Saya wudu, contoh, saya wudu pukul 6. Ya. Kemudian saya memakai khuf 6.30. Agak-agak aja 6.30. Dan terjadi perkara yang membatalkan wudu 7 pagi. Maka sehingga pukul 7 pagi keesokan hari, saya masih boleh menyapu ke atas khuf. 7 maknanya untuk sholat subuh saya wudu dengan ini. Sholat zuhur saya wudu dengan menyapu ke atas khuf. Sholat asar pun sama. Saya sholat asar dengan wudu tanpa membasuh kaki, hanya dengan menyapu ke atas khuf. Sholat maghrib, saya sholat maghrib wudu macam mana? Wudu yang lain macam biasa, tapi bagian kaki saya hanya sapu. Kemudian sholat isya sama. Lepas itu tidurlah. Batal kita wudu tidur. Batal. Tapi kasut dia tak buka. Masa tidur? Tidur di kapal terbang memang tak buka kasut. Ya. Atau tidur di rumah, stocking tak dibuka. Maka keesokan paginya dia bangun pukul 5. Stocking tak dibuka. Dia nak buang hajat ke, dia nak apa, jika tak dibuka stockingnya, maka masa berwudu dia tetap boleh menyapu ke atas khuf. Oke? Ini untuk yang mukim, tidak bermusafir macam kita sekarang. Boleh kita amalkan. Dan perkara ini tiada syarat. Tak disyaratkan sakit, tak disyaratkan susah ambil air, tak disyaratkan kerana kaki tengah gatal, tak ada syarat apapun. Maknanya sekarang siapa yang sekarang yang hadir di sini, siapa yang ada air wudu? Siapa yang ada air wudu? Pakai stocking kita. Jika nanti batal wudu, kemudian nak amalkan ini boleh. Dia tidak dituntut sakit.
Tak ada tuntutan, awak kena sakit baru boleh amalkan ini. Tak. Kena di negeri yang sejuk. Tidak ada syarat itu. Dia tak ada syarat itu. Ya, ini diantara keringanan, tapi nak amalkan boleh, cantik. Rasulullah pun mengamalkannya. Ini bagi orang yang bermukim, tidak bermusafir. Jika bermusafir, semua sama. Tapi bezanya dari 7 pagi sampai kepada 7 pagi lepas 3 hari. 3 hari 3 malam. Ya, tapi mungkin kita tak selesa, tak buka stocking 3 hari 3 malam, tapi dibolehkan. Ya. Perkara ini, maaf tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini diantara perkara yang rukhsah di dalam agama, tapi amalan ini diantara amalan yang menjadi syiar bagi ahlu sunnah wal jamaah. Ini sebab golongan Syiah dia tidak mengamalkan perkara ini. Maka perkara ini terkadang kita jumpai disebutkan oleh sebagian ulama dalam buku akidah. Padahal dia bukan perkara akidah, ini bukan perkara akidah, ini perkara amalan. Tapi diantara pegangan ahlu sunnah adalah segala apa yang dicontohkan Nabi maka ia adalah sunnah. Segala perkara yang diajarkan oleh Nabi ia adalah sunnah, meskipun perkara itu tidak disebutkan dalam Al-Quran. Betul? Maka menyapu ke atas khuf diantara perkara yang tidak disebutkan secara terperinci dalam Al-Quran tapi sering diamalkan oleh Nabi SAW, maka perkara ini menjadi satu amalan sunnah yang cantik jika kita amalkan, tapi tidak dituntut. Jika rasa ini memberikan kemudahan, buat, khususnya ketika kita bermusafir. Maka contoh, sekarang kita tengah berada di KLIA. Kita dah di sana. Kita dari sana berarti kita dah musafir. Kita tak bermustautin di dekat airport Sepang. Kita tak duduk di Sepang kan? So kita duduk di sini Kota Damansara. Maka jika kita dah sampai di sana, kita dah boleh kita ambil air wudhu macam biasa di surau sana. Kita wudhu macam biasa di surau sana. Atau wudhu di rumah pun boleh. So kita wudhu di surau KLIA macam biasa. Lepas wudhu, sebelum wudhu kita batal, pakai stocking yang tebal. Sebab apa? Nak terbang, pakai stocking yang tebal. Kemudian masa kita masuk ke dalam kapal terbang, orang tolak, terkentut. Batal wudhu. Betul kan? Masa kita naik kapal terbang, orang tolak kita, terkentut. Batal kita wudhu. Batal. Itu terjadi nih. Terjadi perkara yang membatalkan wudhu. Kemudian tengah duduk di dalam kapal terbang, kita nampak matahari sudah bergerak ke barat. Matahari lepas pertengahan, terus matahari bergerak ke barat. Maka kita dah yakin 100% sudah masuk waktu zuhur. Kita tahu kita umat Islam wajib sholat. Dan kita tengah bermusafir. Saya mahu menjamak sholat zuhur dengan sholat asar. Sholat zuhur 2 rakaat, sholat asar 2 rakaat. Saya pergi ke tandas, di tandas ada air. Air saya ambil cawan mungkin atau botol ataupun spray untuk membantu berwudu. Maka saya berwudu di dalam tandas kapal terbang dengan air 1 cawan. Boleh ke tak? Boleh. Dalam keadaan seperti itu, tak payah nak kumur-kumur 3 kali kemudian. Ambil benda yang wajib saja. Ambil yang wajib saja. Cawan. Nih, cukup. Ini lebih. Setengah dari ini boleh kita gunakan untuk berwudu. Setengah, separuh botol ini boleh kita gunakan untuk berwudu. Saya tuangkan ke tangan kanan, gosok wajah 1 kali, cukup. Niat dulu tadi, niat dalam hati, niat kemudian kita basuh
tuangkan lagi 1 kali, basah semua, cukup. Ambil lagi, gosok-gosok sampai basah. Ambil lagi. Untuk perempuan yang pakai tudung, tak apa, masukkan sikit je. Ya, yang lelaki tak pakai tudung, haram. Ya, yang lelaki sapu macam biasa 1 kali, selesai. Kemudian basahkan lagi tangan, sapukan bagian atas kasut kanan, ambil air lagi, sapukan bagian atas kasut kiri, bersedia untuk sholat. Sholat zuhur 2 rakaat, sholat asar 2 rakaat. Di mana sholat? Jika ada ruangan yang memudahkan kita untuk sholat, sholat. Berdiri menghadap kiblat. Ya, kapal terbang yang besar, ada ruangan di belakang, boleh kita hamparkan tuala ke, sejadah ke, kita boleh sholat di situ. Tak ada sejadah pun kita sholat di situ, suci. Kenapa suci? Tak nampak ada najis. Jika kita nampak ada kucing kencing di situ, baru itu najis. Tapi jika dalam pesawat kita tak nampak ada kucing kencing, tak nampak ada tikus kencing, maka suci. Tak nampak ada budak-budak kencing, suci. Tapi orang pijak, Ustaz, boleh jadi dia pijak najis khinzir di sana, boleh jadi, kemungkinan apa saja boleh. Tapi dalam agama, dalam toharah, apa yang disangkakan itu tak menjadi hukum, tak menjadi asas hukum, hanya benda yang pasti saja. Maka kita sholat. Tak boleh sholat dalam keadaan berdiri, sholat dalam keadaan duduk. Selesai. Jika wuduknya sah, sholatnya juga sah. Selesai sholat kita. Betul? Mudah kita. Jika kita sampai di destinasi, sejuk sangat, sampai ke Turki, sejuk sangat, maka nak buka stocking, malaslah. Maka wuduk macam tadi. Ulang-ulang perkara seperti itu sehingga 3 hari. Oke? Maka jika kita tahu perkara itu, untuk memudahkan, sehari semalam boleh kita ringkaskan kepada jam atau sholat 5 waktu. Jika kita tak ingat jam, kita ingat sholat 5 waktu. Untuk 3 hari berarti 24 jam, darab 3, sila kira sendiri. Kemudian jika susah guna jam, ingat pada sholat. Hari itu pertama kali wudu batal adalah untuk sholat zuhur. Maka untuk 3 hari sempurna sholat 5 waktu kita lakukan dalam keadaan menyapu ke atas khuf. Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja, sebelum saya tutup pembahasan yang membatalkannya, ada apa soalan di sini? Oke, ada apa soalan berkaitan dengan menyapu di atas khuf? Dengan perincian ini, maaf, berapa kali pun kita batal wudhu, terus wudhu dengan cara ini. Ini saya sebut 1, 2, 3, 4 kali batal wudhu. Nah, tak mesti 4 kali. Boleh jadi 2 kali, boleh jadi 10 kali, boleh jadi lebih, boleh jadi kurang. Artinya selagi terjadi E kita buat B, terjadi E kita buat B, terjadi E kita buat B. Demikian. Ini ketika bermukim, ketika bermusafir 3 hari 3 malam. Oke. Yang untuk bermusafir itu hari pertama tu, hari kedua tu lepas mandi, jadi dia kena wuduk dengan sempurna dulu, lepas tu pakai kasut. Tak perlu. Selagi kasut selagi stocking tak dibuka. Okey, tapi misalnya kalau dia tak sedia nak mandi, maka kena wuduk dengan sempurna, ulang balik. Ini misalnya dia dah musafir lah. Jadi dia akan 3 hari selepas batal wudhu yang pertama. 3 hari mulai dikira dari yang ini. Yalah, tapi misalnya dia tak selesa, dia nak mandi basah semua. Jadi basically dia akan ambil wudhu dan
pakai kasut semula. Betul? Jadi adakah dia dikira 3 hari lagi? 3 hari sejak itu lagi baru lagi. Dia terus start baru. Start baru lah. Start baru. Dia 3 hari bukan 3 hari macam masa qasar yang tidak bertambah, tapi di 3 hari terus bertambah. Dia duduk 1 bulan, 3 hari kena wuduk balik, kemudian 3 hari lagi, 3 hari terus sepanjang dia bermusafir. Oke. Kemudian Al-Qadhi Abi Syuja di sini menyampaikan perkara yang membatalkannya. Muka surat yang ke-11. Yang pertama yang membatalkannya adalah menanggalkan kasut, menanggalkan stocking, menanggalkan khuf. Jika kita buka, batal. Wuduk macam biasa baru sholat. Jika kita buka, tak selesailah. Pergi ke Mesir pakai stocking, panas, bukalah, wuduk macam biasa. Kemudian yang kedua, habis tempo masa. Sudah 1 hari 1 malam untuk yang mukim, 3 hari 3 malam bagi yang bermusafir. Dan yang keempat, jika terjadi hadas besar yang mewajibkan mandi. Terjadi hadas besar yang mewajibkan mandi. Oke. So dia duduk tidur, kemudian mimpi, dan pagi harinya wajib mandi, maka mandi wajib. Tak boleh menyapu ke atas khuf ketika mandi. Mandi wajib basah seluruh tubuh badan. Berkaitan dengan hadis, ada 2 hadis yang saya kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan. Mudah untuk kita memahami hadisnya sebab kita dah faham hukum hakamnya. Yang pertama dari Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu an, mengatakan bahwa aku bersama Nabi SAW ketika dalam perjalanan bermusafir. Mughirah bin Syu'bah ambilkan air wudhu untuk Nabi SAW. Dan ketika Nabi tengah berwudhu, Al-Mughirah bin Syu'bah turun untuk membukakan kasut Nabi SAW. Tapi Nabi SAW bersabda, "Dakhuma, tak apa, biarkan, tak payah buka. Kerana saya telah memakainya dalam keadaan suci." Itu dipakai selepas sempurna bersuci dan bahan kasut tersebut pun mesti suci. Kemudian hadis yang kedua, ada seseorang di sini Syuraih bin Hani datang berjumpa dengan Aisyah, mau bertanya tentang menyapu di atas khuf. Maka Aisyah cadangkan, awak pergi jumpa Ali bin Abi Thalib. Ibnu Abi Thalib di sini maksudnya adalah Ali bin Abi Thalib. Awak jumpa Ali bin Abi Thalib sebab dia yang selalu bermusafir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an menyampaikan bahwa Rasulullah dah tetapkan 1 hari 1 malam bagi orang yang mukim, 3 hari 3 malam bagi orang yang bermusafir. Jika mereka mahu berwudu, untuk mereka tetap menggunakan khuf mereka dan menyapu ke atasnya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini diantara amalan yang menjadi rukhsah tanpa perlu ada uzur. Ini rukhsah yang tak dituntut ada uzur. Bukan kerana sakit, bukan sahaja kerana bermusafir, bukan sahaja kerana kaki tengah gatal, bukan sahaja kerana dokter cakap awak tak boleh buka stocking ni sebab agar lepas operation ni kaki kuat, contoh. Tidak ada syarat-syarat itu. Apa sahaja keadaan ini boleh diamalkan. Tak mesti 1 hari 1 malam. Contoh, hari ini nak pergi ke pejabat dan tak nak buka stocking, maka berwuduk di rumah, pakai, kemudian di pejabat nanti masa berwuduk memadai menyapu di atas kasut, atau kasut jika kasut yang digunakan untuk sholat, stocking jika stocking itu yang akan kita gunakan untuk sholat. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Kita akan dengar azan dan tutup selepas azan insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allah akbar, Allah. La ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah salatu wal qa'imah. Ati Muhammadan nabi wasilata wal fadila wa ba'th maqam mahmud ala jawatah. Okey. Sebelum kita tutup, ada apa-apa soalan? Okey, Puan? Jika kita dah buka, maka kita wajib wuduk sempurna. Sama ada sengaja atau tak sengaja. Kita dah buka, bahagian yang wajib dibasuh masa wuduk, kita buka sama ada sengaja ataupun tersangkut, kemudian terbuka, maka kita mesti wuduk dengan sempurna. Buka sehingga bahagian yang wajib dibasuh, artinya di bawah buku lali sudah terbuka, sama ada sengaja ataupun tersangkut ataupun anak kita tarik kasut kita, stocking kita, maka dah batal. Dah batal. Jika nak solat, wajib wuduk dengan sempurna. Okey. Wallahu taala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.